Assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. Aman dan Aisyah. Jangan lupa like, comment, share, subscribe dan turn on notification korang. So sekian lama saya tak buat video. Lepas tu saya nak buat video. Kita nak buat memasak lah. Memasak yang kek viral tu. Kek titisan pula. Titisan air hujan. So inilah bahan-bahan dia. 3 je. Okey. Yang pertama air 400 ml. Lepas tu crystal jelly. Ikutlah perisa apa ni serba jelly lah ni. Lepas tu gula. Okay, so kita mulakan masakan kita. Okay, yang pertama kita letakkan air 400 ml. Silakan api. Okay. Kita letakkanlah semua. Kita bukakan ini. Susah tak? Dia dah bagi. Ni saya buat jelly. Dia dah bagi powder apa ya? Apa je saya buka. Okey, lepas tu dia dah bagi asid buah. Tak tahu asid buah tu apa. So, jadi kita start. Ni kita perlu. Kita akan panaskan air untuk mendidih. Okey. Tapi kita tunggu sekejap nanti. Okey, kita tengok yang dia bagi manual. Okey, dia suruh tu mendidihkan air dahulu. Lepas tu ni dah mendidih pula. Apa tu? Mendidih. Mendidih. Lepas tu kita letakkan serbuk jelly lah. Ada sikit api. Saya tak nak tinggal lama-lama. Saya tak suka. Oh, sedap banget. Bau leci. Yang air leci tu. Dua je. Okey, ni kita letakkan satu sudu besar serbuk jelly. Kacau-kacau. Okey. Lepas tu kita akan letakkan sini. Apa entah saya tak ingat. Sini sikit je. Kita tak perlu letak di sini. Kita main agak. Okey dah. Ni. Okey, lepas tu kacau-kacau. Pakai api. Lepas tu kita letakkan gula. Ini satu sudu je. Ini satu sudu betul-betul. Ini je. Kita kacau-kacau. Kita kena kacau. Bagi dia macam kalau saya mengarah gitu. Kita kena kacau sehingga sebati. 3. Okey, so ini dah menggelegak. Dah gelegak. Lepas tu kita akan tuangkan ke dalam bekas kita. Lepas tu kita tunggu dia sejuk. Lepas tu kita barulah boleh masukkan dalam peti. Okey. Tapi kita kacau je. Dia rasa macam gelegak. Itu menggelegak. Sudah mendidih, kita dah boleh tutup api. Ini pun dah tutup api, dah mendidih. Dah ke? Dah tutup api. Tak. Oh, tak. Api dah. Agak-agak kita dah tak panas. Kita boleh letak di dalam bekas. Okey, pastikan bekas ini bulat ya. Sebab kan kita tengok dalam TikTok ke. Sikit je kita letak. Tak boleh banyak-banyak. Lepas tu, dapat 2 bekas. Tuang. Susah lah buatnya ni. Yelah kena tuang tu. Dah. Okay.
Okay, so ni dah sejuk dah. Apa ni? Titisan air kita. Jelly. Lepas tu kita nak masukkan dalam tea. Atas ke bawah? Atas. Bawa ni. Kita bawa okey. Okay, sir. Satu. Cepat mana? Letak. Kita tunggu nanti. Nanti pukul 10 macam tu lah. Okey, ataupun nanti balik sekolah nanti. Sekarang ni kan sekolah. Lagi nak tutup peti. Bye. Okay, so ini dah jadi hasilnya. Korang perlu letak semua. Kita ubah resepi sebab yang first tu Tak jadi. tak jadi, dia jadi macam Ni air. tak jenis sangat lah ni. Tu. Okay, so jom kita letak topping dulu. Kita letak topping dengan susu Tangier. Dalam Okay, cara tu dia sabarlah. Dia dalam titisan tu sebenarnya kacang dengan gula kan, air gula kan. Macam karamel. Lepas tu ni tak ada. So kita gantikan dengan susu dengan air leci. Tu air leci, sabar. So saya nak letakkan ni. Macam ni. Ini susu ni air leci tu. Dia jadi macam ni. Jadi guys. Gini. Sabar, mari. Dia guna macam ni. Marilah. Tengok dia tak warna nak bela. Kenapa kan buat macam ni? Macam tu. Betul saya kita letak ni dulu. Ni. Kita letak susu. Letak susu. Jadi molek. Letak susu meh. Oh, ada susu nak habis dah. Yolah. Dia tunggu sikit je. Dah. Tak payah main kacau. Siapa yang buat sebenarnya? Cuba. Nama Fak. Ada. Sedap ni. Macam ni dah tak tahu. Kita letak air leci. Air leci kita. Tak. Kita letak. Sedap ah. Sekarang kita try. Sebab nak nampak kuahan. Sedap. Bagus. Agak hangat. Kita try dekat sini. Magil. Ni sudah mana ni? Jom kita try. Kalau makan saja pun dah. Terus ni tak makan. Bismillah. Dah. Dah. Mana? Sedap guys. Dari mana? Ni Manis. rasa susu lah. Susu yang kuat. Tapi Aina ni mengacau. Baik. So korang boleh try lah resepi tu. Tapi yang pertama tu kita tak jadi. So yang kedua ni saya buat macam ni. Air tu sama je. 400 ml. Tapi ada tambah sikit lah. Lepas tu saya letak sebab agar-agar tu semua dan asid buah tu dia rasa masam tau. Tapi korang kena letak sikit tak apa. Lepas tu gula ni saya letak 2 sudu tapi 2 sudu besar ni. 2 sudu besar. Dah. Tapi kalau korang nak manis lagi, korang letak lagi. Sebab saya rasa
Orang nak tahu. Tengok. Ni lah korang jadinya. Apa tetek tu? Tak, dia nak bagus. Sedap. Dia tak payah bagi dekat Aina. Sebab dia macam-macam. Sedap. Sedap. Idea lagi sedap. Buat mana dah? I tak buka buat mana. Sedap. Tu kaca-kaca lah. Seperti tadi. Tu hinggalah dia ada macam ada crust-crust. Tengok, nak habis dah. Lepas tu siap lah. Tunggu beberapa minit sikit sebab nak suruh sejuk. Lepas tu letak dalam acuan yang bulat. Okey, yang bulat. Lepas tu sebenarnya saya buat 5 tau. Lepas tu habis. Itulah saya buat cepat-cepat ni. Tinggal 1 mangkuk ni je. Saya buat 5 tau. Sama ni. Dia makan. Nak habis dah. Bawa. Kita tak ada bagi Kak Aina. Sebab dia macam orang buat video. Pengacau. Kenyal-kenyal. Sampai situ sajalah video kita pada kali ini. Jangan lupa like, comment, share, subscribe dan turn on notification korang. Bye.